Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 15 April bersama saya Nazirah Syaringat dan jurubah Isyarat Azrina Muhammad Isa. Kita lihat dulu tajuk utama malam ini. Paklah pemimpin kelima disemadikan di makam pahlawan. Juga Tun Abdullah tinggalkan legasi politik matang. Jenazah Allah Tun Abdullah Ahmad Badawi selamat disemadikan di Makam Pahlawan Masjid Negara pada jam 2.30 petang tadi. Perdana Menteri kelima itu dikebumikan dengan penuh tertib mengikut istiadat pengebumian negara. Terdahulu penghormatan terakhir kepada Allah Tun Abdullah dilakukan bermula pada 10 pagi hingga 1 tengah hari Kemudian solat jenazah dilaksanakan di Dewan Solat Utama Masjid selepas solat zuhur yang disertai Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim, Ahli Keluarga Lawyer Hamdan Rakyat. Lapan anggota polis Diraja Malaysia PDRM kemudiannya mengusung keranda jenazah Tun Abdullah yang ditutupi jalur Gemilang ke Makam Pahlawan sekitar jam 1.53 tengah hari. Jenazah negarawan itu kemudian diturunkan ke liang lahad pada jam 2.06 petang diikuti bacaan surah yasin, tahlil dan doa mengiringi perjalanan akhir tokoh negara ini. Majlis pengebumian berkenaan selesai tepat jam 2.50 petang. Selain balu Allahyarham Tun Jin Abdullah turut berada di makam pahlawan ialah anak Allahyarham iaitu Tan Sri Kamaluddin serta Nori dan suami Khairi Jamaluddin dan beberapa ahli keluarga terdekat. Tun Abdullah yang lebih dikenali sebagai Pak Lah meninggal dunia pada usia 85 tahun di Institut Jantung Negara IJN pada jam 7.10 malam tadi. IJN dalam kenyataan memaklumkan bahawa Allahyarham dimasukkan ke hospital itu pagi ahad selepas mengalami kesukaran bernafas. Uh, dan konteks negara telah bila memimpin uh, negara kita membawa konsep Malaysia Adhari uh, Islam Hadari iaitu satu konsep untuk memasyarakatkan dan membudayakan uh, satu budaya yang itu baik sekali negara kita dan dalam konteks negeri Sarawak pula uh, beliau telah membawa skor iaitu Sarawak uh, Corridor of Renewable Energy uh, yang sekarang ini sangat berjaya uh, Allahyarham Tun seorang negarawan yang dalam in the words of uh, Yang Amat Perdana Menteri seorang negarawan yang membumi dan uh, saya uh, secara peribadi juga turut merakamkan ucapan takziah buat keluarga almarhum dan uh, selaku perdana menteri dan juga pentadbir yang begitu lama dalam kerajaan sudah pasti banyak jasa beliau yang telah disumbangkan kepada negara dan penghormatan uh, negara dan pahlawan yang diberikan pada hari ini sebagai uh, standar penghargaan kerajaan dan juga seluruh rakyat Malaysia, terutamanya juga di rakyat Negeri Selangor, di atas segala sumbangan dan juga uh, jerih-perih beliau dalam politik, dalam pentadbiran dan apabila dia jadi pendanaan negeri dia memimpin pilihan raya pada tahun 2004 dengan Kejayaan yang tercemerlang dalam sejarah iaitu 90% undi, undi untuk kerajaan pimpinan Datuk Atta antara perkara yang kita masih ingat dan memberikan kesan yang mendalam kepada negara ialah konsep modal insan yang diutamakan ketika pemerintahan beliau sebab sesebuah negara itu terbina bukan hanya dengan bangunan, dengan jalan, dengan prasarana, uh, tetapi adalah kerana rakyat di dalamnya yang merupakan modal insan yang dipertekankan. Paklah set uh, benchmark kan untuk ramai yang politik uh, dan pemimpin dalam negara dan bila kelihangan beliau itu jadi uh, dia ni dirasai ikut uh, sebab beliau tinggalkan kesan kepada ramai orang sepanjang uh, beliau pimpin kita dahulu. Baik, sementara itu di Kepala Batas Pulau Pinang, Korea Masjid Al-Jami'ul Badawi melaksanakan solat jenazah gaib untuk bekas Perdana Menteri Allahyarham Tun Abdullah Ahmad Badawi. Solat jenazah gaib itu yang dihadiri hampir 100 jemaah dilakukan selepas solat zuhur hari ini dengan dipimpin oleh Imam Kanan Masjid Jami'ul Badawi, Dr. Hambali Zulkifli. Hambali berkata, solat diadakan sebagai tanda memperingati dan penghargaan jasa yang ditaburkan Allahyarham Negarawan itu kepada penduduk kepala batas khususnya. Alhamdulillah, walaupun jenazah Tun Abdullah Badawi berada di Masjid Negara, kami di sini tidak melepaskan peluang untuk solat ghaib. Solat ghaib ni buat pengetahuan semua, jenazah tidak ada di depan mata. Kalau ada di depan, dinamakan solat jenazah kalau tidak ada kita sebagai ahli keluarga yang jauh mungkin barangkali tak dapat hadir, kita turut bersama. Sementara itu, golongan anak muda di Kepala Batas turut berduka cerita dengan pemergian Pak Lah yang banyak membimbing dan menasihati kumpulan itu agar terus mengimarahkan masjid. Muhammad Hilmi Basarudin yang juga setiausaha masjid Jamiul Badawi berkata, pihaknya mengambil inisiatif mengadakan solat jenazah ghaib kerana jasa Allah Ya Rahim selaku penaung di masjid berkenaan amat besar dan bermakna generasi muda akan merasa amat uh, orang kata kehilangan yang besar lah. Bukan sahaja kepada negara kita, malah uh, kami di sini lah, Ya. Saya mewakili pemuda saya daripada uh, tingkatan dua lagi jadi AJK masjid ini. Uh, masa Pak Lah di Malam Menteri pun saya dah jadi AJK. Kita berasa uh, peranan Pak Lah ya, kepada institusi masjid khususnya untuk uh, generasi muda. Ya menarik minat anak-anak muda untuk bersama dengan khalayak masjid paklah sentiasa nasihatkan kami supaya jangan tinggalkan masjid imarah penuhilah masjid dengan pelbagai program Tun Abdullah menjadi ahli parlimen Kepala Batas selama 8 penggal berturut-turut sejak tahun 1978 hingga 2013 turut menzahirkan duka cita dan ucapan takziah di atas pemergian Tun Abdullah Ahmad Badawi Sultan Perak Sultan Nazrin Shah. Ucapan berkenaan dizahirkan ketika titah ucapan istiadat pembukaan rasmi tahun ketiga persidangan DUN Perak ke-15 di bangunan Perak Darul Rizwan di Ipoh. Beta bersama Raja Permaisuri, dewan ini dan seluruh rakyat beta di negeri Perak meras, melazahirkan rasa duka cita atas kembalinya ke Rahmatullah Perdana Menteri Malaysia ke-5 Tun Abdullah Ahmad Badawi dan menzahirkan ucapan tahziah kepada Tun Jin Abdullah dan keluarga Allah Yarham. Semoga roh Allah Yarham Tun Abdullah Ahmad Badawi dilimpahi rahmat ihsan ilahi ditempatkan dalam dalam kalangan ruh para solihin. Baginda turut menitahkan bendera perak dikibarkan separa tiang hari ini menandakan rasa sedih dan duka cita rakyat dan negeri perak. Antara jasa terbesar Allahyarham ialah melaksanakan dasar Jekov yang telah memberi impak besar kepada pendidikan Islam negara. Dasar yang diperkenalkan pada 2005 itu bertujuan memperkasa pengajaran Jawi, Al-Quran, Arab dan Fardu Ain dalam kalangan murid-murid sekolah rendah. Allahyarham juga antara legasi penting dalam pembangunan modal insan berteraskan nilai-nilai Islam sehingga digelar bapa pembangunan modal insan. Tun Abdullah Ahmad Badawi dilahirkan pada 26 November 1939 di Kampung Perlis, Bayan Lepas, Pulau Pinang. Allahyarham Yerham adalah anak sulung daripada empat beradik kepada pasangan Ahmad Abdullah Fahim yang lebih dikenali sebagai Ahmad Badawi dan Datuk Khailan Hassan Beliau juga merupakan cucu kepada Sheikh Abdullah Fahim, seorang ahli falak yang mencadangkan tarikh kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Allahyarham Tun Abdullah menerima pendidikan awal di Sekolah Permatang Bertam, Kepala Batas dan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Daerahul Ma'arifil Wataniah, Sekolah Tinggi Bukit Mertajam dan Sekolah Lelaki Methodist Pulau Pinang dan seterusnya meneruskan pendidikan di Universiti Malaysia dari tahun 1962 hingga 1964 dalam bidang pengajian Islam. Sebelum berkecimpung dalam kancah politik, beliau pernah berkhidmat sebagai guru. Allahyarham yang mesra dipanggil Pak Lah memegang tampuk kepimpinan negara bermula 31 Oktober 2003 hingga 3 April 2009. Sebelum itu, Tun Abdullah merupakan ahli parlimen kepala batas selama lapan penggal sejak dari 1978 hingga 2008. Sepanjang tempoh perkhidmatannya, beliau membawa pendekatan kepimpinan yang menekankan integriti, pembangunan modal insan, pemerkasaan ekonomi wilayah serta penerapan nilai Islam dalam pentadbiran melalui gagasan Islam Hadari. Allah Yerham yang sentiasa membawa imej pemimpin Islam sederhana dan merendah diri itu amat menekankan setiap insan perlu dilengkapi nilai-nilai positif seperti berilmu, mempunyai nilai murni, moral dan disiplin bagi melengkapi proses pembangunan negara yang cumerlang, gemilang dan terbilang. Tun Abdullah Ahmad Badawi mendirikan rumah tangga dengan Tun Endon Mahmud Ambak 4 September 1965 hasil perkahwinan pertama itu, beliau dikurniakan seorang anak lelaki dan seorang anak perempuan. Bagaimanapun, Tun Endon meninggal dunia pada 20 Oktober 2005 akibat kanser payudara. Tun Abdullah kemudian mendirikan rumah tangga buat kali kedua dengan Tun Jane Abdullah pada 9 Jun 2007. Semoga roh Allah Yerham rah dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan orang yang beriman serta برامل صالح الفاتحه الحمد لله رب العالمين الرحمن Baik selepas ni Paklah ubah pekan koboi kepada bandar maju. Alhamdulillah bertemu kembali. Pemergian Tun Abdullah Ahmad Badawi merupakan satu kehilangan besar buat penduduk di Kepala Batas Pulau Pinang. Jasa Paklah membangunkan pekan koboi sehingga menjadi bandar maju akan sentiasa dikenang penduduk kawasan tersebut. Pengurusi keriah Masjid Al-Jami'ul Badawi, Datuk Syariful Azhar Uthman berkata, orang kepala batas mendapat manfaat hasil usaha di bawah Pak Lah sebagai ahli parlimen kawasan itu selama tujuh penggal sebelum melepaskan jawatannya sebagai Perdana Menteri. Beliau berkata, Pak Lah banyak membawa pembangunan di kepala batas termasuk menyediakan platform terbaik dan selesa buat pemimpin selepasnya. Di bawah kepimpinan Pak Lah, kepala batas dulunya pekan cowboy hari ini telah pun menjadi bandar. Apa yang ada di Kuala Lumpur kita juga ada di sini. Apa yang ada di bandar-bandar besar insya-Allah di sini pun ada. Dulu kita tak pernah tahu apa itu Maidin, kita tak pernah tahu apa itu Tesco ataupun Lotus. Ya, orang Kepala Batas tak tahu pun benda-benda tu semua. Hari ini semua ada. Universiti pun ada di Kepala Batas. Kita ada UITM, kita ada USM, kita ada kolej-kolej uh, MRSM dan sebagainya. Ini adalah jasa Pak Lah. Mengulas lanjut, Syariful Azhar berkata, Pak Lah sangat prihatin terhadap penduduk Kepala Batas dan sentiasa mahu Masjid Al-Jamiul Badawi berusia lebih 200 tahun itu sentiasa dipelihara sebaik mungkin masjid yang didirikan nenek moyang negarawan itu menyimpan pelbagai memori buat keluarga kerana di situlah bersemadinya datuk serta kedua orang tua Pak Lah. Sementara itu, penduduk Permatang Bertam, Muhammad Saleh Rashid berkata, kehilangan Pak Lah yang penyayang dan mesra amat dirasai seluruh warga kepala batas. Sumbangan Pak Lah bagi khususnya penduduk kepala batas ini, dia cuba membangunkan kepala eh, batas ini. Jadi kita kata terkenal lah. Tapi hebatnya Pak Loh bagi saya lah. Dia tak dia tak developkan kawasan kampung di Pantan Bertam ni. Tapi dia bina di belah sana. Bertam apa? Bertam Perdana Bertam kan? Tertera. Jadi sini dia maintain. The kampung tu dia maintain. Ha, kalau tidak, kalau dia develop sini, habislah kami duduk sini. Kira jadi macam Penang lah kan? Ha, kan? Jadi tentu kita sembang Pak Loh Hayah Azam. Anak karya masjid juga akan mengadakan majlis tahlil dan bacaan yasin untuk disedekahkan kepada Allah Ya Rahman Patlah. Baik, berperwatakan tenang dan mengamal sikap bersederhana serta sentiasa mendengar pandangan yang boleh memberi manfaat kepada negara. Menurut pengalisis politik Prof. Datuk Dr. Siva Murugan, Siva Murugan Pandian, keterbukaan dan kebertanggungjawaban Pak Lah menjadikan beliau sentiasa dipandang sebagai pemimpin berwibawa, berperibadi mulia dan adil untuk semua. Beliau tidak mengamalkan uh, satu kepimpinan yang bersifat autokratik tetapi membolehkan masing-masing mengelontar pandangan dan di dalam forum terbuka uh, pandangan itu diterima dan akhirnya sesuatu keputusan dibuat secara kolektif. Di sinilah saya rasakan bahawa perubahan yang besar mempamer kekuatan kepada uh, Pak Lah. Kekuatan Pak Lah katanya sentiasa menjadi pemimpin yang menggunakan diplomasi halus iaitu sentiasa berunding antara satu sama lain untuk mencapai kemuafakatan dan kebersamaan dalam kalangan rakyat berbilang kaum. Mengulas lanjut dikenali sebagai bapa pembangunan modal insan, Perdana Menteri kelima itu katanya sentiasa mahu melihat rakyat Malaysia diseimbangi dengan nilai dalam dan luaran kerana mau melihat bahawa individu yang punya ilmu kemahiran kebolehan harus diselaputi dengan nilai karakter kepribadian yang mulia nilai sahsiah akla akidah yang cukup kuat itu adalah pertujuan untuk mengimbangi nilai dalaman dan juga luaran seseorang individu pencapaian besar adalah untuk memastikan nilai dalaman itu diperkukuhkan walaupun dari segi infrastruktur, prasarana dan juga bangunan yang besar itu ada tetapi beliau memastikan rakyat yang menghuni negara ini adalah rakyat mentaliti dunia pertama bukannya mentaliti dunia ketiga. Jelas beliau Pak Lah sentiasa mahu mengamalkan politik yang matang iaitu memastikan wujudnya tindakan politik bersifat kolektif bermusyawarah serta bertolak ansur dalam mencari sebarang kata putus supaya tiada yang terguris, terluka dan tiada pertikaman lidah daripada keputusan yang dibuat di bawah kepimpinannya. Israel mahu berunding tapi tak mahu perang berakhir. Alhamdulillah, masih bersama berita Al-Hijrah. Seorang pemimpin kanan parti bersatu bergelar Datuk Sri ditahan reman suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia, SPRM. Suspek yang juga bekas timbalan speaker Dewan Negara didakwa menerima suapan berhubung projek tambakan laut Bernilai 44 juta ringgit. Perintah tahanan Raymond dikeluarkan Majistret Shardashien Ha Muhammad Sulaiman selepas menerima permohonan daripada pegawai penyiasat SPRM. Suspek ditahan pada jam 4:55 petang Isnin di pejabat SPRM Melaka. Difahamkan lelaki itu menerima rasuah berbentuk harta termasuk empat kenderaan mewah. Menurut sumber, suspek yang juga pengarah sebuah syarikat disiasat berhubung kerja-kerja projek tambakan laut di Kota Laksmana membabitkan nilai RM44 juta ringgit sejak lima tahun lalu. Sementara itu, pengarah SPRM Melaka Adi Supian Syafi'i ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut. Suspek berusia 61 tahun berkenaan di Riman selama enam hari sehingga 20 April di bawah Seksyen 16 Kurungan b Akta SPRM 2009. Baik, beralih ke perkembangan di Gaza. Hampir 834 kanak-kanak Gaza terpaksa diamputasi anggota badan sejak Perang Israel Hamas bermula. Ketua Jabatan Pediatric Hospital Nasir di Han Yunis, Dr. Ahmad Al-Farah berkata, daripada jumlah itu, 500 kanak-kanak turut dilaporkan terbunuh dalam serangan kali kedua yang dilancar Israel pada 18 Mac lepas. Sejak pelanggaran gencatan senjata, ratusan kanak-kanak yang syahid turut meningkat daripada 30% hingga 40% selepas pelanggaran gencatan senjata. Manakala jumlah wanita yang syahid juga turut meningkat daripada 50% kepada 60%. Situasi di Gaza diburukkan selepas segala akses perubatan disekat. Uh, unfortunately as the uh, ceasefire is violated uh, or stopped uh, uh, we already uh, the gates uh, are closed uh, no medical supplies here in Gaza nowadays we have shortage in the uh, drugs we have shortage in the medical supplies. We have shortage in everything in the hospitals. Even the team is exhausted. They are working 24 hours over 24 hours. Lebih sadis bagi seorang ibu apabila melihat sendiri anaknya cedera parah di bahagian usus akibat terkena serpihan peluru Zionis Latnatullah. اصابة ابني كانت والله خطيرة لانه كثير في اطفال في المخبز اييه تصاوب شيء تصاوب اصابات خطيرة وشيء إيه استشهد. اصابة ابني كانت شضية جاية هنا في الامعاء اخترقت الامعاء وكثير عملت فتحات في أمعاء كيف عبود قبل يومين طلعنا من عبود قبل يومين. اه. وعندك ماري حروقات في الوجه، مريم في الحوض. كسر كله غرز. والأم الأجر مبكرة طبعا Mahu berunding tapi tak mahu perang berakhir. Syarat gila Israel itu menyaksikan rancangan fasa genjatan senjata seterusnya selama 45 hari sekali lagi akan menjadi sia-sia. Semalam Hamas dan Israel dilaporkan akan berusaha berunding untuk mengakhiri konflik. Namun ada syarat Tel Aviv tidak dipersetujui Hamas. Hamas berkata mereka tidak akan bersetuju jika cadangan gencatan senjata Israel itu tetap membenarkan tentera Zionis kembali ke Gaza untuk membuat kehancuran dan membunuh. Mengikut cadangan Israel, tebusan akan dibebaskan secara berperingkat, bermula dengan warga Israel Amerika Eden Alexander pada hari pertama gencatan senjata sebagai isyarat khas kepada Amerika Syarikat. Sembilan tebusan lagi akan dibebaskan dalam dua peringkat sebagai pertukaran untuk 120 banduan Palestin yang menjalani hukuman penjara seumur hidup dan lebih daripada 1100 tahanan yang ditahan tanpa pertuduhan sejak 7 Oktober 2023. Cadangan itu dibuat ekoran Perdana Menteri Benjamin Netanyahu ditekan keluarga tebusan yang mahu pemimpin jahat itu bertindak segera. Bagaimanapun, mereka tidak menggariskan bahawa perang akan ditamatkan jika semua tebusan dibebaskan. Baik berita Ali Jirah untuk malam ini. Saya Nazirah Syaringat dan Jurubasi Isyarat Azlina Muhammad Isa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم